Nama saya Suraya Ali dan saya merupakan seorang online marketing coach di BNI Spectra. Saya tahu tentang BNI Spectra daripada seorang sahabat. Waktu tu Tuan Jamil Ismail dia kongsikan dekat Facebook dia tentang sebuah chapter baru yang akan dibuka, iaitu Spectra, dan saya nak sertai sebagai online marketing coach sebab saya nak berkenalan dan berkawan dan seterusnya mungkin mempunyai sebarang kolaborasi bisnes dengan usahawan-usahawan di sini. Okay, apa yang saya dapat daripada BNI Spectra ialah yang pertama, saya dapat berkenalan dan bersahabat dengan kawan-kawan usahawan yang betul-betul fokus dan memberi sepenuh komitmen kepada perniagaan mereka. Yang kedua, saya dapat belajar macam mana gunakan sistem BNI ni untuk luaskan rangkaian perniagaan kita. Dan yang ketiga, saya dapat peluang untuk berkolaborasi di dalam perniagaan yang seterusnya memberikan keuntungan dalam perniagaan saya. Harapan saya sepanjang berada dalam BNI Spectra ialah supaya saya sendiri dapat perbaiki diri saya bersama-sama dengan kawan usahawan di sini, mungkin daripada segi penyampaian, yang kedua mungkin daripada segi networking dan cara mendapatkan ataupun bertanyakan peluang-peluang bisnes pada usahawan yang belum menyertai BNI Spectra. Jom sertai kami pada setiap hari Rabu. So dekat sini kita akan jumpa kawan-kawan usahawan daripada pelbagai bidang dan kita boleh saling berbincang dan bertukar fikiran, dan pastinya ini akan menguntungkan perniagaan kita dalam jangka masa pendek dan mungkin dalam jangka masa panjang. BNI Spectra, aspirasi juara.